Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hai guys, kembali lagi dengan saya, Silent Qill. Pada hari ini saya akan main game Dead Part, horror game. Sebelum tu jangan lupa like, share dan subscribe video saya. Saya harap korang kat luar sana seronok dan terhibur tengok video saya. Mari kita mulakan. Easy, quality, high, language. Kamulah. Mari kita new speaker magnet black versus headphone. You will turn up in a huge building human park with a circus. Ini adalah game yang saya nanti-nantikan. Game yang ada badut. Oh, okay. Simple, too simple. Go away. Shh, shh. Palm. Legakan jantung anda dahulu. Okey, keluar. Take a key from the children's room in the beside table. Okay. You have found one hidden item. Okay. Buka. Ambil kuncinya. Pick up a children's room key. Okay. Use the key of the children's room. Drag and drop the key from the inventory to the door. Okay. Uang. Kita mendapatkan uang ya guys. Sensitivity, post hit. Short side. Apa ada di dalam lemari ya guys? Oh, tak boleh buka. Okay, macam tu. My thoughts for the week. Complete ghost level, complete easy level, complete normal level, complete difficult level, extreme level. Open the dead ending, open the good ending, open the bad ending, open the hidden ending, open the hidden ending 2. Collect all hidden objects. Mobilize the count 10 times. Buy or store upgrade. Sir. Tapi tadi badut tadi masuk tak ada kunci. Kenapa kita kena pakai kunci? Okay. Yeah, I wait for you. So guys, continue. Escape the room. Okay. Ooh. Okay, kita dapatkan. Got a ticket for attraction train. Ya, itu badutnya tadi yang ada masuk bilik tu. Press this button. If you don't know what to do next, just use a hint. Okay. Use the train ticket in the train attraction. Okay. Sediakan jantungmu anda semua.
Train. Okay, itu scary bunyi dia. Jantungku berdegup. No. Mana dia? Oh! No! Wait! Ah! No, lari! What the? Oh, ada barang. Tadi dia percaya mana? Okay. Yes, money. Oh my god. Barang lagi. Money. Macam mana nak pergi kat tempat train tu? Train carousel. Dia dekat mana? Okay. Dia dekat situ kan guys. Dia kat mana? Oh, wow, dia dekat situ. Lari. Jangan kau ikut aku pula. I'm busy. Okay. Kita dapat yang kedua punya. Harap dia dah ada sini. Move. Woi. Oh. Dia kat mana? Sampai bila tak habis? Kau dah kat situ tapi mana dia? Jantung ni pun tengah berdegup ni. Tak apa. Kita jalan-jalan. Berdarah guys, berdarah. What is that? For food. Guys, boleh masuk dalam tu guys. Tak apa. Kita takut lah. Woi! Go away. Mana nak pergi lagi ni? Mana badak tu? I hope dia tak ada kat atas ni. No. Okay guys, saya nampak satu tadi. Money. Oi. Ambil.
Get the money. Okay, jadi. Saya merangkak tadi. Okay. Okay. Okay guys. Bagaimana lagi ni? No. Oh! Jadi kat situ. Run. Lari sepuas-puas hati anda. Nak pergi mana lagi? Saya nak naik atas. Ambil. Okay, go. Nak cari apa lagi ya? Tadi ada satu tempat tu, tapi nak pergi tempat train tu. Tapi train tu masalahnya benda tu berada di mana-mana sahaja ya. OMG. Okay. Ya. Boom. Okay, apa kat sini? Ambilnya. Got wooden planks. Untuk apa ya? Okay, jalan-jalan dulu. Set. Kita berjaya menyelesaikan satu tempat. Ya. Kita dah berapa kali tadi nak terkejar-kejar. Berkejar. Rasanya ada benda lagi tak? Rasanya tadi ada satu rumah Macam pondok. Okay lah guys, sampai di sini saja untuk game that part. Kita akan bersambung di next video nanti. Kita pergi dekat pondok yang kecil, yang besar sikit tu, untuk tengok, sebab nampak tadi macam ada barang. Okay, so jangan lupa like, share dan subscribe video saya. Saya harap korang terhibur kat luar sana. So jumpa di next video. Bye. Ciao.